Parlimen Masjid Tanah menubuhkan 6 jawatan kuasa bagi pembangunan 6 sukan terpilih dalam memperkasa sukan-sukan berkenaan pada tahun 2020. Ahli Parlimennya, Datuk Mas Ermiyati Samsudin berkata, antara sukan terbabit termasuklah bola sepak, bola jaring, dodgeball, kanu, bola tampar dan rugby. Jelas Datuk Mas, setakat ini pihaknya sedang menubuhkan jawatan kuasa untuk 4 sukan iaitu dodgeball, kanu, bola sepak dan bola jaring. Manakala jawatan kuasa untuk 2 lagi sukan akan ditubuhkan dalam masa terdekat. Beliau berkata demikian selepas majlis apresiasi belia dan sukan daerah Alor Gajah 2019 di Kompleks Sukan Masjid Tanah Melaka. Sementara itu, Datuk Mas berkata selain sukan, pihaknya juga komited dalam membangunkan belia di parlimen itu dengan program-program akar umbi seterusnya menidakkan tomahan belia lesu yang dilemparkan sesetengah pihak.